Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Reza Roslan dalam 15 minit MMTV edisi 19 Mac 2025. Kita ke berita utama. Mahkamah Rayuan Putrajaya memaklumkan bahawa tiada keputusan akan dibuat hari ini berhubung Rayuan Ahli Parlimen Muar, Syed Sadiq Syed Abdul Rahman bagi mengetepikan sabitan serta hukuman penjara tujuh tahun, dua sebatan dan denda sepuluh juta ringgit atas empat kesalahan berkaitan dana Angkatan Bersatu Anak Muda Armada. Panel tiga hakim yang dipengerusikan Dato Ahmad Zaidi Ibrahim bersidang bersama Dato Azman Abdullah dan Dato Norim Badarudin menyatakan demikian ketika prosiding bermula pada pukul 12.15 tengah hari tadi. Terdahulu Sheikh Sadiq tiba di mahkamah pada pukul 8.45 pagi tadi dengan memakai suit berwarna hitam ditemani oleh kedua ibu bapanya, Sheikh Abdul Rahman Abdullah, Sharifah Mahani Sheikh Abdul Aziz adik-beradik dan turut hadir pelakon bela astilah untuk memberi sokongan kepada bekas presiden muda itu. Pada 9 November 2023, Mahkamah Tinggi menjatuhkan hukuman penjara 7 tahun dan dua sebatan serta denda 10 juta ringgit ke atas Sheikh Sadiq selepas beliau didapati bersalah atas empat pertuduhan tersebut. Hakim Datuk Azhar Abdul Hamid menjatuhkan hukuman penjara 3 tahun dan satu sebatan bagi kesalahan bersubahat melakukan pecah amanah 2 tahun penjara dan satu sebatan bagi pertuduhan salah guna harta manakala bagi dua kesalahan pengubahan wang haram masing-masing di penjara 2 tahun dan denda 5 juta ringgit. Mengikut pertuduhan pertama, Syed Saddiq didakwa bersubahat dengan pendolong bendahari armada ketika itu, Rafiq Hakim Razali, yang diamanahkan dana armada berjumlah RM1 juta untuk melakukan pecah amanah dengan menyalahgunakan dana tersebut. Bagi pertuduhan kedua, dia didakwa menyalahgunakan harta untuk diri sendiri iaitu wang RM120,000 daripada akaun Maybank Islamik Berhad milik Amada Bumi Bersatu Enterprise dengan menyebabkan Rafiq Hakim melupuskan wang tersebut di Melayan Banking Berhad. Syed Saddiq juga berdepan dua pertuduhan melibatkan diri dalam aktiviti pengubahan wang haram iaitu memindahkan wang masing-masing RM50,000 -masing dalam akaun Maybank Islami Berhad miliknya ke akaun amanah saham Bumi Putra miliknya yang merupakan hasil daripada aktiviti haram. Setiausaha akbar kanan kepada Perdana Menteri Tunku Nashrul Abedah mendedahkan terdapat usaha pihak tertentu yang komited menabur fitnah terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menerusi taklimat harian Pejabat Perdana Menteri PMO yang disiarkan melalui Facebook PMO Malaysia hari ini, beliau turut memberitahu fitnah itu disampaikan melalui pelbagai siri dan cerita lapuk yang diulang-ulang. Tindakan yang dilihat sebagai terdesak itu menurutnya cuba mempengaruhi minda masyarakat dan membuktikan bagaimana golongan ini juga kontang idea dalam usaha membangunkan negara. Tambahnya, memanjangkan fitnah terutama di bulan Ramadan adalah serendah rendah akhlak dan ditegah keras oleh Islam. Sementara itu, menurut Tunku Nasrul, pihaknya akan terus memantau rapat perkara ini agar tidak sesekali mengugat atau melemahkan semangat serta niat kerajaan dalam menjamin kesejahteraan pada negara dan rakyat sebanyak 245523 teks dan bahan al-Quran termasuk tanpa kelulusan bernilai 12 juta ringgit disita bahagian penguatkuasaan dan kawalan Kementerian Dalam Negeri KDN sejak 2018 hingga tahun lalu Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Safudin Nasution Ismail berkata jumlah sitaan itu diperoleh hasil pemeriksaan yang dilakukan terhadap kira-kira 15000 premis di seluruh negara ujarnya penguatkuasaan dibuat mengikut akta percetakan teks al-Quran 1986 dan sebanyak 100 dan sebanyak 1220 kertas siasatan telah dibuka. Sementara itu, Saifudin berkata, bahagian penguatkuasaan dan kawalan KDN juga sedang menggerakkan op mulia bagi memantau dan mengawal selia akta percetakan teks al-Quran sepanjang Ramadan ini bermula 7 hingga 26 Mac. Selain penguatkuasaan, kata Saifuddin, bahagian itu turut bertanggungjawab dalam program pelupusan Al-Quran yang rosak serta tidak boleh digunakan lagi termasuk akibat kejadian banjir besar. Menurut beliau, secara keseluruhannya pihaknya telah melupuskan 31,836 tes dan bahan Al-Quran seberat 32.3 tan yang dianggarkan bernilai rm ringgit. Seorang warga emas yang dilepas tanpa dibebaskan di NAA atas pertuduhan sengaja mendatangkan kecederaan terhadap seorang pemuda bukan Islam didakwa semula petang ini. Jabatan Peguam Negara AGC menyatakan terdapat isu teknikal dalam pertuduhan terhadap Abdul Razak Ismail pagi tadi yang menyebabkan Mahkamah Majistret Johor Bahru melepaskan tanpa membebaskannya atas dakwaan menampar seorang pemuda bukan Islam yang dikatakan tidak berpuasa. Magistrate A. Sharmini membuat keputusan berkenaan selepas timbalan pendakwa raya. Nur Fatihah Muhammad Nizam memaklumkan terdapat mendapat arahan untuk merujuk semula kertas siasatan kes berkenaan ke AGC di Putrajaya. Terdahulu, kes berkenaan sempat menjalani prosiding apabila orang kena saman OKS. Abdul Razak Ismail, 65 tahun, mengaku bersalah sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan magistrate. Berdasarkan kertas pertuduhan, Abdul Razak didakwa dengan sengaja mendatangkan kecederaan terhadap seorang pemuda di sebuah kedai serbaneka di pusat beli-belah di Johor Bahru pada pukul 3.45 petang Ahad lalu. Berdasarkan fakta kes, mangsa yang berusia 22 tahun memaklumkan telah ditampar di pipi kanan pada masa dan lokasi yang sama oleh tertuduh dan hasil pemeriksaan kesihatan mendapati keselebam di pipi kanannya. Penawaan dilakukan mengikut Seksyen 323 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum satu tahun atau denda sehingga RM2,000 atau kedua-duanya sekali jika disabit kesalahan. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi Ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. Bantuan sara hidup sebanyak RM500 sebulan diberikan kepada 31000 veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM berusia 60 tahun ke atas termasuk mereka yang tidak berpencen. Timbalan Menteri Pertahanan Adli Zahari berkata bantuan tersebut diberikan bagi membantu kehidupan mereka selain menyelesaikan masalah dan isu sosial dalam kalangan veteran. Menurutnya, gelongan berpencin yang di bawah paras kemiskinan turut dibantu dengan bantuan daripada Jabatan Hal Ehwal Veteran JHEV. Beliau berkata demikian pada program peduli veteran Madani PVM dan Majlis Iftar bersama veteran ATM semalam. Jelasnya PVM diadakan bagi mendekati veteran ATM secara bersemuka untuk mengenal pasti keperluan sebenar mereka selain mendapatkan maklum balas terhadap inisiatif yang telah dilaksanakan kementerian. Bidu Wanita Negara, Datuk Sri Siti Nohaliza menegaskan lagu raya terbarunya, Raya Nak Kemana, bukan bertujuan bersaing dengan penyanyi lain. Sebaliknya, sekadar mahu mem memeriahkan suasana Aidilfitri. Bidua rita negara itu menyedari peminat mempunyai ekspektasi tinggi terhadap karyanya memandangkan lagu-lagu rayanya terdahulu seperti Sesuci Lebaran dan Anugerah Adi Fitri kekal malah hijau hingga kini. Pelantun cinda itu juga meluahkan rasa bangga melihat semakin ramai penyanyi tampil dengan lagu raya masing-masing untuk sambutan Adi Fitri tahun ini. Menurutnya situasi ini membuktikan industri muzik tempatan semakin berkembang dan memberi lebih banyak pilihan kepada pendengar. Selain raya nak ke mana, penyanyi tersohor itu turut popular dengan beberapa lagu raya ikonik seperti Nazam Lebaran dan Lit Lab Raya. Berita dunia, seorang lelaki mengundang perhatian ramai kerana menunggang seekor kuda untuk menunaikan solat traweh di sebuah masjid di daerah Keramat Jati, Jakarta, Indonesia baru-baru ini. Rakaman yang dimuat naik di platform TikTok oleh akaun Jibran Muhammad memaparkan lelaki berpakaian jubah dan kopiah itu mendunggang kuda di tengah jalan. Perbuatan itu bukan sahaja mengejutkan warga setempat, malah pengguna jalan raya yang lain. Klip video tersebut mencatatkan lebih 6.3 juta tontonan bersama 980,000 komen. Sebuah jambatan menghubungkan dua perkampungan di dua negara digelar jambatan antarabangsa terkecil dunia iaitu hanya bersaiz 6 meter panjang dan lebar 1.45 meter. Jabatan El Marco menghubungkan Kampung El Marco di Spanyol dan Kampung Varzia Grande di Portugal sekaligus menjadi pintu sepadan antara dua negara. Dengan hanya beberapa langkah, seseorang individu bukan hanya menyeberang dari satu negara ke negara lain, malah berlaku pertukaran zon waktu. Oleh kerana saiznya kecil, El Marco hanya membenarkan lalu lintas pejalan kaki dan kenderaan dua roda seperti basikal dan motosikal. Selain digunakan penduduk tempatan, jebatan tersebut juga merupakan lokasi tarikan pelancongan yang popular di negara itu. Apa yang ada dengan media mulia sedang berhad? Di media mulia kami memaparkan berita-berita terkini tepat dan sensasi menerusi untuk Malaysia dan juga Kosmo Berita-berita berkenaan isu semasa Politik, hiburan, sukan, laporan khas Pelbagai segmen seperti program diskusi dan bual orang yang dipaparkan berkonsepkan pemikiran baharu mm -hmm. dan suara kontemporan Boleh dapatkan pertemuan berita semasa Melalui laman web dan juga platform media sosial kami Tutusan Online dan Kosmo Online Segmen halal niaga minggu ini dibesarkan dalam dunia perniagaan makanan dan minuman FMB milik ibu bapanya menjadi sumber kekuatan buat Nurul Ilmiah Paiman 29 tahun meneruskan legasi Santana Cafe di Batu Pahat Johor. Menitik beratkan keselesaan buat pelanggan, Santana Cafe mengetengahkan konsep santai di samping menggabungkan suasana moden dan klasik. Operasi dari 2011. Sebelah 2024 dah belasan tahun. Sebelum tu, tanah adalah daripada ibu bapa saya. Selepas saya habis belajar, saya take over kedai ni. Tapi kita dah bertukar ke tiga outlet. Which is uh, daripada outlet, first outlet macam ni, hmm. lepas tu outletnya macam ni. Dan uh, sekarang ni, kita bertapak di uh, Taman Bistari Tunggang Pecah. Dengan new era, new look and new menu. Menariknya Santana Cafe ini menawarkan menu-menu kampung dan western mengikut selera masyarakat di negara ini. Malah antara menu laris adalah nasi kakwe, lontong goreng kampung dan chicken chop. Biarpun berdepan pelbagai cabaran, Santana Cafe sentiasa melakukan penambahbaikan daripada segi perkhidmatan, cara hidangan dan sajian menu untuk kekal relevan yang saya nak bawakan pada kafe saya ni adalah saya nak bawakan vibe kopi tiam tapi ownernya Melayu. Kita kalau kita rasa di mana kopi tiam pemiliknya adalah uh, di kalangan daripada orang Chinese kan. So why not kita orang Melayu kita bawa vibe kopi tiam tapi orang Melayu yang mengusahakannya. Harga minyak sawit mentah MSM dijangka meningkat antara RM4600 hingga RM4700 pada masa kini dan beberapa bulan akan datang berdasarkan pengeluaran bekalan yang sedikit rendah didorong faktor cuaca dan simpanan stok terhad. Pesarah kanan Putra Business School PBS Profesor Madia Dr. Ahmed Razman Abdul Latif berkata kenaikan ini boleh dipengaruhi oleh dasar tarif yang bakal dikenakan antara Amerika Syarikat AS dan China yang memberi kesan kepada harga soya dan seterusnya memberi impak kepada sawit. Sementara itu, pensyarah kanan Fakulti Ekonomi dan Muamalat Universiti Sains Islam Malaysia (USIM), Dr. Umi Hamidatun Muhammad Sofian Lee berkata, peningkatan permintaan pengguna untuk suku pertama 2025 turut memberi impak kepada harga komoditi ini. BIMB Security Research berkata secara keseluruhan pihaknya mengekalkan pandangan harga MSM tinggi berterusan dalam suku pertama 2025 didagangkan dalam julat RM4,500 satu tan hingga RM5,000 satu tan namun harga dijangka turun ke RM3,500 hingga RM4,500 satu tan bagi baki tahun 2025 akibat peningkatan bekalan sawit, kestabilan stok kacang soya dan perbezaan harga dengan minyak boleh dimakan lain. Kita ke berita sukan, status penyataan jumlah kelab yang akan beraksi dalam Liga Super musim depan hanya akan diketahui selepas 30 April ini. First Instant Body FIB akan bermesyuarat bagi menentukan pasukan yang layak mendapatkan lesen kebangsaan untuk saingan Liga Super 2025-2026. Pemangku Ketua Pegawai Eksekutif CEO MFL Muhammad Shazdi Syed Muhammad berkata pihaknya sedang membantu kelab yang menghadapi masalah kewangan melengkapkan dokumen pelesenan sebelum tarikh akhir. Beliau optimis semua pasukan sedia ada mampu mengekalkan komitmen terhadap pelesenan kelab. Katanya maklum balas daripada pertemuan bersama pasukan setakat ini positif namun mereka perlu bekerja lebih keras bagi memenuhi keperluan pelesenan sebelum 30 April. Minggu lalu, pemilik JDT Tunku Makota Ismail menyatakan bahawa Sri Pahang FC dan KDA FC berisiko tersingkir daripada Liga Super musim depan akibat pengurusan kewangan yang tidak cakap dengan pembelajaran melebihi pendapatan. Tun Hakim Tun Hasnul Azam mencipta sejarah sebagai pemain bowling pertama negara menjorai jelajah Persatuan Pemain-Pemain Bowling Profesional PBA di Amerika Syarikat. Pemain berusia 26 tahun itu merangkul kejohanan Chameleon PBA selepas menewaskan Kevin McQueen dari tuan rumah dengan keputusan 269-227 dalam final step ladder di Stadium Bowling Kebangsaan Reno, Nevada. Tun Hakim menyifatkan kejayaan ini sebagai luar biasa, lebih-lebih lagi kerana ia merupakan gelaran pertamanya. Dalam temu bual di laman Facebook Jelajah PBA, beliau turut mengucapkan terima kasih kepada semua yang sentiasa menyokongnya. Kemenangan ini turut menebus kekecewaan Muhammad Rafi Ismail yang sebelum ini terlepas peluang bergelar juara pertama Malaysia di jelajah PBA selepas tewas 117-224 kepada pemain Sweden, Rasmus Edvall dalam final kejuaraan Skopjean PBA. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok, Kamis 20 Mac 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya, Reza Roslan. Assalamualaikum dan selamat berbuka puasa. you <music>